Korang tahu tak ada satu pot burger homemade sos banjir di Petaling Jaya? Specialnya dekat sini, lepas diorang grill patty, diorang perap tau patty tu kat dalam ramuan rahsia untuk bagi rasa ni lagi naik. Roti burger pun diorang kukus tau. Korang tengoklah ni harga burger dia, bapak murah. Manalah orang tak beratur hari-hari kan? Tengok burger ayam crispy dia, RM4 je tau burger ayam crispy. Shawarma pun ada kat sini, shawarma daging, shawarma ayam. Ha, tengok guys. Lepas tu kita orang order lah. Yang aku makan ni nama dia Big Mock Daging, RM3.50 je. Weh, patty dia tebal, memang juicy burger dia. Yang ni pula dia punya burger ayam crispy, RM4 je weh. Ayam dia tebal sangat, korang tengok lah ni. Lepas tu yang ni pula dia punya shawarma daging weh. Dah lah, daging dia tebal, kau tahu, juicy habis weh shawarma dia. Serius sedap weh. Yang ni pula shawarma ayam, ayam dia pun tebal tau. Lepas tu juga ada chicken chop weh. Chicken chop dia sos black pepper dia pekat, lepas tu chicken chop dia rangup. Nak makan dengan cheese pun boleh tau. Tengok guys, menarik kan? Yang ni pula dia punya pasta carbonara weh. Serius sedap sangat weh. Yang ni pula dia punya macaroni cheese, cheese leleh kat dalam. Bukan itu saja, mango shake pun ada tau. So korang datang dekat sini, apa-apa pun, jom kita makan.